Acara Haram Metro Mountain Bike Grand Prix Cuti Tutar Malaysia memberi pengiktirafan kepada para pelumba basikal di dalam maupun di luar negara, diadakan buat tahun kedua selepas mendapat sambutan yang luar biasa pada tahun lalu. Pelancaran penganjuran Harian Metro Mountain Bike Grand Prix Cuti-Cuti 1 Malaysia 2014 berlangsung di Jalan Ampang dan dirasmikan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia, Datuk Seri Mohamed Nazri Abdul Aziz. Mohamed Nazri turut memaklumkan pihaknya komited memperluaskan pelancongan domestik khususnya bagi pakej berbasikal. Sukan berbasikal mampu memupuk gaya hidup sihat, menyemai semangat patriotik serta mengiklankan keindahan Malaysia dalam kalangan peserta. Acara berbasikal yang dianjurkan untuk tahun kedua itu akan diadakan di 5 lokasi di Perak, Pahang, Pulau Pinang, Melaka dan Selangor. Turut hadir pada perasmian itu pengarang kumpulan Harian Metro Datuk Mustafa Omar, timbalan pengarang kumpulan Harian Metro Abdul Ghaffar Ismail dan ketua pengarah Lembaga Promosi Pelancongan Malaysia Datuk Mirza Muhammad Tayyab.